Apa benda yang dia lari tu? Forget yourself for the music. So try to put a little piece of myself in. Keep the pretty people listening. Hai guys. So kita akan gerak ke pasar seni sekejap lagi. Let's go. Kita teruskan perjalanan kita ke pasar seni. Kita dah sampai guys. Kita dah sampai guys. So hari ni kita buat short vlog ke? Hey man. Hari ni saya punya fotografer sangat ya, terbaik ya. Sampai mas hilang guys. Dia minta mas aku. Busy ambil gambar sampai mas ni lupa. Itu biasa. Kat dia lagi kita jumpa. Kita jumpa lagi. Man. Tunjuklah lagi 4 minit. Man. Tadi 6 minit sekarang 4 minit. Mana? Ha, lambat lagi. Tunggu aja. Orang paling busy. Dah man, tak nak kawan cakap man. Tak nak. Eh, penuh duk. Sardin. Two thousand years later. Woi, ramai geng. Ramai. Man, kau macam dalam budak dalam TikTok tu lah, man. Yang budak kecil tu. Kenapa pakcik gambar aku? Cik, ha, ni susah agaknya gambar ni. Yo guys, kita dah sampai pasar seni guys. Jom. Kita pergi ni. Makan. Eh, ada panda bodoh. Guys. Aku sebagai rider panda, kena bangga dengan budak-budak panda. Ramai dia naik. Lambat. Ada lagi satu bas. Ah, tu ada satu lagi. Lagi cantik. Follow kan. Alamak. Ya, kita dah sampai guys. Kita dah sampai Central Market guys. Kita masuk. Jom. Banyak gila orang kat sini. Hari ni aku tak tahu ada event apa. Jom. Sampai. Buat izin man, masuk. Bulat ramai, cukup ke? Okay. 2000 years later. So kita teruskan perjalanan kita ke syurga. Jom. Sorry doh. Aku tengok apa kek tadi. Doh ada jual. Ha. Tapi tak ada yang best. Ya yeah, doh. Kita jalan lah. Kan? Ya yeah, kita salah jalan. Patah balik. Jadi blogger penat doh. Lengok bodoh. Tangan. Panah doh. Bawa nampak muka aku. So hari ni kita jalan-jalan. Naik transport public je. So kita naik MRT lah. So. Oh no. Kita pergi mana? Ni betul tempat ni. Ada tempat ni. A few inches later.
Man, kita nak pergi mana, Man? Ha? Kau cakap tu biar habis pula. Tak boleh. Rahsia, tempat ni rahsia, guys. Inilah dia, Astrid, guys. Nampak. Sini memang smart. Memang smart kalau ambil gambar sini. Man, masuk sini ya? Ha? Sini kan? Gila tu. Oh, tengok guys, environment dia. Apa best. Kalau shot kat sini memang best gila tu. Hey Manan. Bapak wipe tu. Weh, ambil gambar aku, Man. Kita teruskan perjalanan kita. Guys, tempat dia memang shock siang. Best lah, best. Kalau korang nak datang sini, kau kena datang siang-siang. Malam pun cantik lah sebab dia lampu kan, kau tengok lampu dia. Boleh lah, nice. Aku rasa aku nak pergi atas balik, pergi Bintang. Tapi aku nak jalan-jalan lah. Kalau korang nak balik-balik lah. Okay, berpisah di sini lah. Boleh lah. Okay guys. Thank you dua-dua-dua. Jangan lupa subscribe. Thank you dua-dua-dua. Jangan lupa tekan. Itu lah peluang kita. MRT tengah free ni, kita gunakan. Selagi kerajaan bagi kemudahan kat kita, kita gunakan. Betul tak guys? Kita gerak ke Bukit Bintang. So sekarang dah pukul 8. 8 malam. Tak balik lagi. So MRT ni dia tutup pukul 12. Kita jumpa dia orang lagi guys. Kita jumpa lagi. Kita jumpa lagi. Halo. Oh ya. Lagi di Bintang. Kau nak ke arah sana? MRT sama. Ke arah sana. Oh no. Tak pakai mask lagi kan nak kena bawah. Lagi berapa minit? Lagi 2 minit. Tak, aku tunggu. Kita tadi 5 orang, so kita berpisah jadi 3. Penat dia nak balik. A few inches later. Long. Hari ni kita jalan naik MRT Public transport free. Kita menggunakan perkhidmatan yang ada. Kita kurangkan kesesatan lalu lintas. Reduce pollution. Yes, reduce. Betul. Okay, jom, kita sampai guys. Jom, let's go. Let's go guys. Let's go. Kita guna touch and go. Kita masuk. Let's go. Sekarang jam menunjukkan pukul 8.23. Aku masih di KL. Damascus, shawarma yang viral. Ada bomba guys, Di mana-mana ada bomba. Tengok guys, Gunafa, bapak ramai dua Gunafa. Ada kereta terkunci tu. Tu je. Kita tengok. Suasana di tengah-tengah top 10. Aku nak rekod yang aku time aku tengah lintas. So guys,
Sampai kilo lah. Jom. Ni kan salah. Guys, kita nak pergi beli kunafa, tapi kunafa berapa jauh berapa jauh ada bom. Eh, cuba tanya agak ni sini. Tanya. A few moments later. Oh, kau nampak agak tu kan sini kau nak action tak Kau nak action tu Dah close abang? Nak beli escape, escape habis je. Amai gila orang yang gila. Macam kan kita kat sini eh. Sama saya, ada orang tu nak scan tapi scan habis. A few inches later. Eh, tu balik lah. Set dulu. Stay tune guys. Sekejap lagi kita sambung. 3 hours later. Kita akan teruskan perjalanan kita ke Pavilion. Santai. Tak usah sabar. Jom. Kita kat mana kita nak pergi? Lagi Pavilion. Guys, aku nak tunjuk suasana Pavi waktu malam. Even korang pernah datang Pavi, tapi aku nak tunjuk juga macam mana suasana dia. Hari ni hari Ahad. Hari Ahad memang busy gila lah. Memang busy. Ramai gila orang. Dia ambil gambar. Lawak gila. Ambil gambar lawak gila. Mana ni naik sokok. 3 hours later. Jom kita teruskan perjalanan kita ke dalam. Harap tak ada penghalang di hadapan. Halangan. Kalau banang kau. Sabarlah bodoh. Penuh manusia. Penuh dengan manusia guys. KL dipenghuni dengan manusia. Ini paling famous guys. Kalau korang tengok, dah pukul 10, dah tak boleh masuk. Macam ni. Belak kepala. Nanti boleh masuk lagi lah kat sini. Tandas kat sini ada. A few moments later. No. Kita kena ikut undang-undang guys. Kita kena ikut undang-undang. Kita kena ikut undang-undang. Dah hijau pun kita jalan. So tu je cerita kita dekat PV. So kita balik rumah. Ada yang tanya aku dah lama tak buat video kan. Ni aku buat video untuk korang ni. Tapi aku buat jalan ke KL dia dulu.
kenapa tiba-tiba baju aku jadi hitam. Let's go, balik. Jom balik. Message told me so much. I'm smiling at me. I'm on. I smiled at them and said she told me so.